saya tak boleh nak duduk atas saddle sebabkan luka dekat itu kan. So daripada first round tu memang saya boleh cakap yang kita in a good condition. And then bila dekat masuk semi apa semua, bila Japanese buat first move tu, totally memang saya rasa smooth, memang smooth, kaki memang tak ada masalah apa semua untuk pergi ke depan kan. Tapi malangnya saya macam memang benda tu macam split second je, tiba-tiba brok, saya terbang ke, saya rasa kan. So, saya memang tak tahu apa berlaku kat depan tu, tiba-tiba saya terbang ke kan. Memang kejap, cepat sangat benda tu berlaku kan. Saya cakap whatever happen kan, saya tengok saya tengok semua jatuh ni. Lepas tu saya ambil basikal saya, saya tak tahu apa keadaan basikal saya masa tu. Saya just kayu je lah untuk finish kan. Saya ingat kan saya tak dapat sebab ada Kazakhstan dekat belah bawah kan. And then bila diorang tengok foto finish, sampai dua-dua tayar sama, tiga orang dapat pergi ke final. Dekat final tu almost crash juga disebabkan Thailand tu, and kita dia tu memang kayu bahaya sikit. Bila kita datang laju daripada belakang, bila ada pelanggaran tu memang dia totally kita punya speed tu memang akan off. And then kita nak start balik tu memang struggle lah. And then saya just duduk in that position, saya try untuk bertahan je lah. Alhamdulillah lah dapat nombor 3. Kena potong pula daripada luar. Ya kot, daripada luar dengan Japanese kan. Okay lah. Tapi race tu memang laju. Laju gila. Start-start tu dah laju lah. Saya cakap, gila lah diorang ni. Badan sakit. Saya tak boleh nak duduk atas saddle sebabkan luka dekat itu kan. So dengan basikalnya, dengan basikal tu basikal prototype tu, yang basikal saya dah 2 biji hancur lah, memang total loss. So tu lah, alhamdulillah. Memang sakit masa jatuh tu, dia tak rasa lagi. Lepas tu saya habis tu, dia dah naik dah, penuh dekat peha saya apa semua. Pergi medical room apa semua, buka, memang hancur semua, hancur Baik diorang ada baju spare apa semua. Saya just fikir, boleh ada lah basikal spare saya. Nasib baik lah basikal tu ada kat sini. Aduh, kalau tidak memang nama je final tapi basikal tak ada. Nasib baik juga benda tu happen kat Malaysia. Kalau benda kat luar, sebab kita tak bawa basikal spare. Alhamdulillah, alhamdulillah.